Pascal nak ditangani. Dan sekali Lord Percuma akan diberikan kepada pasukan Red Esports. Tetapi Harry mungkin akan dikorbankan di sini. Nah, mungkin dia tahu sekiranya itu korban as long as pemain-pemain lain berjaya untuk mendapatkan objektif. Namun begitu, agak suka untuk go bagai Harry sekiranya Aaron yang sekarang ni cukup pantas, cukup lincah, boleh berada di bahagian atas, boleh berada dengan bawah dengan begitu cepat. Dan sekarang ni jom kita recap apa yang telah terjadi pada minit yang ke-10 di mana Red Esports telah pun berjaya mengumpulkan 12 kill, Geek Fam 3 kill. Perbezaan ekonomi telah pun mencapai 9,000 gol dekat sini di mana Red Esports jauh ke hadapan. Bukan situasi yang baik untuk pasukan Geek Fam. Terutamanya ada lot milik Red Esports dalam perjalanan kepada rumah mereka di bahagian bottom lane. Zone sekali lagi diasak. Zone seperti tidak bernafas di game yang pertama ini. Terpaksa bermain secara berhati-hati sahaja. Sekarang ini Geek Fam belum bersedia melakukan pertahanan. Pressure diberikan kepada bahagian top dan juga bahagian bottom sekarang ini. Yep, dan Lord pun hampir masuk ke dalam kawasan pasukan Geek Fam. Dan kita dapat lihat pergelutan telah pun bermula. Fokus sekarang ini kepada turret di bahagian tengah. Tapi kita lihat Maul menggunakan Blazing Duet. Harry terlebih dahulu berjaya mendapatkan kill. Maul berjaya mendapatkan Zuan. Hanya tinggal 3 orang pemain daripada pasukan Geek Fam. Adakah mereka mampu untuk mempertahankan kristal mereka? Terlalu laju, terlalu pantas. Pasukan Red Esports berjaya menamatkan perlawanan dengan cukup kemas. Yeah. Dan Red Esports, Maul yang menggunakan Cloud jelas membuktikan bahawa Cloud beliau lebih menakutkan berbanding dengan Zon menggunakan Fanny. Di mana sebentar tadi kita melihat tanpa henti mereka melakukan rusuhan kepada buff purple Zon. Langsung Zon tak boleh nak buat apa-apa sepanjang game tadi. Idea yang cantik daripada Geek Fam di mana kalau mereka fokus kepada Fanny kita, iaitu Zon, kita bagi peluang kepada Panda, kita bagi peluang kepada Maima untuk mendapatkan farm. Tetapi kita melihat apa